الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa بِسُنَّتِهِ bi hadihi wa stanna bi sunnatihi la amma ba'du yang dihormati al fadil tuan imam selaku pengacara pengurusi yang yang terkuasa masjid beris pakpura muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 11 hari bulan 2 24 bersamaan dengan 1 Syaban 1445 kita dapat meruskan satu acara majlis ilmu di masjid kita ini kita kata Alhamdulillah ini suatu nikmat yang besar apabila Allah SWT anugerahkan kepada kita peluang untuk berada dalam majlis ilmu untuk mengulang kaji beberapa perkara yang mampu kita sampaikan dalam masa yang terhad ini insyaallah Jadi para jemaah sekalian bila kita kata majlis ilmu maka semua perkara yang baik-baik yang memberi manfaat kepada kita yang boleh mendekatkan kita kepada Allah azza wajalla maka itulah yang sepatutnya kita ambil berdasarkan kepada seorang tokoh Islam yang masyhur dalam dunia Islam ini iaitulah Abu Hamid Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullahu taala dia telah menukilkan satu kata-kata ketika mendefinisikan makna ilmu yang bermanfaat ha, kalau kita kata ilmu yang bermanfaat tu apa dia Ilmu yang benar manfaat iaitu ilmu yang boleh mendekatkan kita kepada Allah Azza wa Jalla maka itu dia panggil ilmu yang bermanfaat. Tapi kalau kita belajar ilmu makin belajar makin tak faham. Kau mengaji kau tak kuat beramal maka kita kata itu di antara simptom ataupun tanda-tanda ilmu yang tidak bermanfaat. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda Man salaka tariqan yaltamisu fi ilma Siapa dia berjalan pergi cari ilmu Tujuan kita berjalan ni tujuan apa nak cari ilmu Sahalallahu lahu bi tariqan ila al jannah Allah taala akan permudahkan jalan kita nak pergi ke syurga kita duk mikir nak pergi syurga Semua kita berharapkan kita ni jadi ahli syurga InsyaAllah Mudah-mudahan Allah Ta'ala Masukkan kita dalam dalam rombongan Hamba-hambanya yang beriman Hambanya yang taat dan patuh kepada Allah Azza wa Jalla dan yang melayakkan kita ke syurganya amin ya rabbal alamin jadi kalau kita nak pergi Dia panggil nak pergi ke syurga Ada jalan dia Ana yakin dan percaya Kalau kita tanya Tuan-tuan dan puan-puan Muslimin dan muslimat Tanya siapa pun Asalkan dia orang beriman Hak semaya ke tak semaya ke Supaya ya Dia akan jawab Nak pergi syurga Semua kata nak pergi belakang Betul tak? Nak pergi belakang Tak ada orang kata tak Saya tak pergi tak mungkin Ada orang cakap dia tak mau pergi Semua kata nak pergi belakang Tapi bila kita tanya Macam mana jalan ke syurga ah, Ini kita duduk memikir Payah kau mudah Maka sudah tentu para jemaah sekalian Nabi yang meletakkan garis panduan Jalan lagi ke syurga Kita tidak akan jumpa kecuali melalui jalan yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jawapnya kalau tak ikut jalan Nabi tak akan jumpa. Jalan tak kena. Hai orang kata macam-macam nak pergi. Ini cerita kita petang ni ya. Sepenuh dengan sepenuh, sepenuh jalan. Pihak masjid bui kita dia panggil location. Ah ha, lawan ni orang dua tanya. Bila siapa minta lokasi, sudah siapa minta password. Ha nah, dua perkara tu. Ha dia, dia panggil mazhab kita lah ni. Zaman mazhab WhatsApp ni tak boleh kata dah. Eh dia atas mai ikut dalam baru mana tahu nak nak siapa sini. Posing posing siapa kau rumah baru tu. Lekak situ tak boleh nak masuk. Ha tak dia pun cari jalan Pasal ada mula jala, ada jalan situ. Budak-budak situ tu Lah ni ada rumah. Jadi pasal kena undur klik pun sini kat belakang rumah orang. Jadi kita ni kalau tak jepo jalan, tak boleh nak pergi sebab itu ketika Nabi SAW beritahu di antara perkara yang Allah Taala tunjukkan Nabi bila kita baca tentang Isra' dan Mi'raj dalam Al-Quran Allah Taala sebut a'udzubillah minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina Allah Taala bawa Nabi berjalan ni tujuan apa linuriyahu min ayatina aku nak tunjuk tanda-tanda kekuasaan Allah azza wajalla itu tujuannya nak mantapkan akidah nak menguatkan lagi keyakinan nabi yakin dah sebab itulah kata di para ulama yakin tu ada tiga dia panggil yang pertama dia panggil ilmu yakin. Ilmu yakin. Ainul yakin, hakul yakin. Kita lah ni dia main ilmu yakin kita tahu dah. Mati tahu. Ainul yakin kita tengok dah orang mati tapi kita tak rasa lagi. Bila kita mati esok baru dijumpa hakul yakin oh mati sungguh. Nah, itu sama juga Nabi kita selalu dia tahu dah dia yakin sepenuhnya Allah Taala ada Allah Taala berkuasa tanda-tanda keagungan Allah Taala sudah nampak tapi bila Allah Taala yakin dengan syurga dengan mereka. tapi bila Tuhan tunjuk dia ni oh barulah nabi kita tengok diperlihatkan linur yahumin ayatina Allah Taala nak tunjuk tanda-tanda kekuasaan keagungan Allah Azza wa Jalla supaya apa supaya kita para jemaah sekalian mengetahui tahu Allah Ta'ala berkuasa jadi bila kita berjalan menuntut ilmu orang akan tanya kita ilmu apa yang mesti kita belajar pada peringkat permulaan mula-mula ha, kita nak ngaji ilmu apa siapa dia boleh jawab ini kita bagi hadiah ha, ilmu apa mula-mula kita nak belajar ilmu ilmu fardu ain panggil. Nah, ilmu fardu ain. Agak-agaknya kalau masjid ni buat program fardu ain, orang tua mai ke tak mari? Orang tua mai tak? Rasa tak mari budak-budak yang mari. Pasal dia jadi satu benda rasmi dah. Kelah fardu ain ni kelah budak-budak betul-betul sekolah. Kalau logat tu, agak tanah fardu ain. Nah. Jadi tidak jadi kelah orang tua. Hak sebenarnya fardu ain ni kita kena tahu fardu ain ni fardu yang wajib setiap orang kena tahu. Ha, itu nama dia fardu ain. Lepas pada ni lah kalau kalau orang tanya pula, ilmu fardu ain ni ilmu apa? Ada jawab nak dengar. Gapo dia ilmu fardu ain? Ha? Ilmu yang setiap orang wajib kena tahu. Kalau tak tahu, tak ikat kat tuition lah tu email atas kubur nak jawab kuana. Lah. Man rabbuka, siapa tu hamu? Macam mana kita nak jawab kalau kita tak kenal Allah? Wa man Yuka siapa nabimu? Okey. Kita pun tak kenal nabi. Tak kenal agama, tak tahu rukuk iman berapa, rukuk Islam berapa, maka kita mengatakan itu ilmu fardhu ain yang wajib dipelajari oleh setiap orang. Kalau tak ada hani, kepincanganlah yang terjadi kepada kita wal iazbillah maka ilmu fardhu ain ni perlu diulang kaji. Jadi pada jemaah sekalian yang pertama sekali yang kita nak belajar lah ilmu keyakinan kita kepada Allah Azza wa Jalla dia panggil ilmu tauhid kepada Allah. Ilmu tauhid don't tanda Ana tak nak ulang balik sebab nampaknya penceramah kuat dah diulang. Nabi kita naik buruk pergi ke Baitul Maqdis, dengar dah tak? Cuma kalau tanya orang sini, Raja tengok ke buruk lagu mana rupa. Buruk hak Nabi kita naik tu, lagu mana rupa dia? Ha, tak rajin tengok nak kita ni. Raja tengok. Ha, bunyi dah teh. Lagu mana rupa dia? Kud, tubuh kuda, pala pala orang perempuan ada saya percaya ke tak percaya percaya ke tak pasal apa tak percaya pasal dia pergi tinggi dia tengok di hidung orang tino pala buruk tu ada tindik ha, dia kata ni sudah dah buruk India bukan buruk hak Nabi naik kita jangan mudah percaya Nabi sebut dalam hadis Nabi kata kecil burak ni kecil ya hayawan dia macam apa ni himar di antara himar dengan bagal kecil belaka dua ekor tu tak besar kalau kata kuda besar kuda ada yang besar tapi kalau donki himar kecil ingat waktu kita muda-muda duduk mengaji dengan ustaz pada dulu donki ni tempat awak mengunguh bagai awak naik atas bukit Mekah oh, gagah dia kecil pun ha tu hebat dia kecil ha. maknanya para jemaah sekalian keyakinan kita kepada Allah Azza wa Jalla yang pertama sekali kita kena tauhid sebab Allah SWT sebelum diperjalankan Nabi SAW malaikat buat apa dulu Nabi ini adalah hadis yang disebut oleh Imam Al-Bukhari dan lain-lain permulaan mi'raj apa ni israq Nabi SAW itu iaitulah dia ambil Nabi dia belah dada pasal apa belah dada sebab nak bersihkan hati Nabi itu daripada barasin daripada kotoran-kotoran yang ada dia belah dia bersih dia cuci basuh dengan air zamzam kemudian dimasuk dengan hikmah maka ketika itulah baru kita nampak manusia ni perlu kepada taharah setiap masa setiap waktu pasal itulah di antara mula-mula sekali kalau kita belajar fiqh kelas para doa kelas fiqh para doa Ba apa kita mula-mula ngaji? Eh, kitab Taharah. Pasal apa nak Taharah? Sebab Taharah tu syarat. Syarat sah solat mesti ada Taharah. Kena bersih dulu. Barulah dia mari air. Air kita nak Taharah ni berapa jenis air ada? Air dia kata kuat pada doa malam ni. Ha. Sambil-sambil pada doa ni pun tanya tak jumpa. Ana pula pernah berhenti di tempat makan restoran. Budak mari tanya, dia kata, "Ni Haji nak makan nak air apa?" Kata nak air mutlak. Dia pun kelipah-kelipah dia tak ada menu air mutlak. Ai kata kalau tak ada air mutlak orang tak minum. Lepas tu kita bertanya je. Ni awal ngaji perdua air tak? Ngaji. Air apa jenis? Ah dia suka ah, Ada ada <laughs> Baru dia je pun air matelok tu ada Mana air telok ni air suci air bersih ah, Kita benda hak tak aje guna ke okay? Kita kena guna Dia panggil istilah syar'i Nama-nama yang diguna oleh syarak Kita kena guna nama Hak sama ada benda Allah Ta'ala suruh Atau hak tuhan larang Kita guna comel Pada lah, setengah orang ni kalau dia kata Kita jaga solat dengan jaga semaya. Beza ke tak beza dua tu? Jaga semaya jaga solat. Kita kata tak apalah sebab sembahya tu ter nak terjemah pada solat. Kalau kuat-kuat bahasa Arab pun orang tak faham pun tak ada apa juga dah. Hak faham ni pun benih, benih juga <laughs> bab solat entah apa nak jaga. Jadi kita kena jaga. Tapi dalam bab perkara larangan kita jangan tukar selama jangan tukar sekali-kali nama-nama syar'i kepada benda tak syar'i. Ha, nah, jadi benda bila tukar dia tak jadi tidak jadi seperti yang dikehadian diharapkan itu cukup berbahaya bila kita tukar benda hak hak disebut oleh Allah taala kita tukar nama dia maka dia tidak jadi tak kuat hilang dia punya power ha itu dia maka nabi SAW yang pertama sekali dibersihkan hati dia dia panggil belah dada bersihkan hati sebab apa sebab Allah taala nak sucikan nabi kerana selepas daripada dia Mi'raj Isra Dia akan pergi kepada Mi'raj Tuan-tuan, puan-puan Yang dirahmati Allah sekalian Mu'jizat ni dua perkara tu Satu Isra Satu lagi Mi'raj Apa beza dua tu? Kalau ada budak-budak depan Mudah nak tanya Tanya orang tua kan tak jawab Malu Kita tanya budak-budak tak apa Tak jawab budak. ha. Tanya umur lah Israq tu makna apa? Jalan ni atas bumi. Jalan malah atas bumi Israq. Maknanya kalau kalau kita sini lah orang Malaysia ni hok paling kuat Israq lah ni siapa dia? Eh? Dari babah. Dari babah express. Jaga dia. Berapa buah yang ada tengah harinya? Hak malas gak. Oh. oh. Beratus bah. Nah. nah. itu dia panggil Israq. Dia sudut bahasa tak salah betul. Kalau kata Isra Nabi SAW dia perjalankan daripada Mekah ke Baitul Maqdis Pada waktu malam Jadi kita Nabi dia suka jalan malam Malam berjalan untuk musafir Ialah zaman dulu bukan ada ikon Tengah pada pasir tak ada atap Panah kalau jalan tengah hari Kita ni duduk sini kita tak terasa Sebab jalan walaupun panah ada ikon dan darjah kepanas saya pun taklah teruk sangat nah, tapi kalau kita duduk di negeri panas macam di negeri Arab pada pasir boleh Lapai, boleh semilai tu eh berasa jadi kita kena maka yang pertama sekali agenda besar hikmah yang kita nak ambil di sininya kenapa Allah Subhanahu Taala bersihkan hati nabi dan nabi Ibrahim alaihi ketika dia berdoa tuan-tuan tanda -tuan doa Nabi Ibrahim AS ni Ibrahim berdoa wala tukhzini yawma yuba'asun ya Allah jangan engkau hinakan aku pada hari dibangkitkan tu tanda ayat ini. kita penting sangat kepada doa ni kalau tak doa tak jadi wala tukhzini yawma yuba'asun yawma la yanfa'u malun wala banun tulis surah Al surah asy-syu'ara Surah Asy-Syu'ara ayat 87. Ha, Surah, wala taqdhini yawma ya'sun, ya Allah jangan kau hinakan aku pada hari dibangkitkan. Bila yawmal la yam fa'um um walan bunun? Pada hari yang tidak ada manfaat harta benda dan anak pinak waktu kita mula bangkit. Kalau kita tidak gunakan anak kita, kalau kita tidak gunakan harta kita, untuk meneduh kita di akhirat esok. Illa man atallaaha biqalbin salim kecuali orang yang datang bertemu Allah dengan hati yang sejahtera. Ha, apa makna hati sejahtera? Tuan, -tuan tanda surah as eh, surah asy-su'ara, surah asy shuara ayat 87 sampai ayat 89. Itu dia panggil orang yang datang bertemu Allah dengan hati yang sejahtera. Hati sejahtera ni makna hati baik. Apa makna hati baik? Hati yang bersih tulis itu. Hati yang baik iaitu hati yang bersih daripada syirik itu yang paling besar sekali. Kalau orang ni baik setara mana pun tapi dalam hati dia syirik pada Allah azza wajalla maka hati itu tidak bersih. Allah Ta'ala sebut dalam Quran Innamal musyrikuna najasun Orang kapi itu najis Kawasan kita ni jauh ni Daripada orang bukit Islam tak? Kau ada dekat-dekat masjid ni. Jauh Kadang-kadang kita pergi masjid tu takut juga nak kata Nak sampai masjid dia tu takut kawasan tu duduk Tu kawasan mana tu waktu tu? Ha, itu ceramah situ kita Kita pendah sikit Volume <laughs> dia Ha nah. Jadi hatinya sejahtera. Kalau orang ni baik setara mana pun, tapi kalau hati dia syirik kepada Allah SWT dia dipanggil tidak sejahtera, hati berpenyakit. Penyakit yang paling besar sekali ialah syirik kepada Allah Azza wa Jalla. Nah, itu dia panggil penyakit yang paling berat. Jadi kita hari ni nak bersihkan hati. Daripada mana? Yang pertama sekali salim ay minasy-syirki daripada syirik. Tak ada ustaz, Abu Anah tak ada orang orang Islam buat syirik. Kita kata syirik pergi sembah berhala, sembah tok peko mungkin tak ada. Sebab kita tahu benda tu salah. Tapi syirik dalam kepercayaan, keyakinan mungkin capu. Ha, zaman dulu lah, zaman dulu, zaman orang top ngaji banyak dulu. Dan kita harap Allah Taala maaflah kepada kalau ada orang tu buat tidak lalu kot kuala sungai kuala ni nak turun kuala bertabik dulu tabik tu anak cucu nak lalu tu mana tu dia panggil tu eh tu apa tu iblis <laughs> mana boleh mana boleh tabik pada jin jadi tu dah maka lah ni tak ada dah insyaAllah dah dengan dakwah gerak-gerak kerja dakwah-dakwah ni tok-tok guru kita duduk berjual lama Ana ingat lagi lah Allah arwah ayah ni dia kata dulu kalau orang nak buat padi. Oi pergi tabik ke jin dulu. Pui makan dia panggil jamu. Akhir sekali jamu yang itu telah ditukar. Daripada jamu jin tengah pada jamu tu ku buat tak balas. Ha selesai lah masalah. Nah, pak boleh makan. Ni setengah-setengah orang nak nak ada lagi ni. Orang tak boleh lima lepas tokek lagi dia pergi ambil makan. Tokek apa tengok orang makan sungguh kakak ni. Takde ada uh, dia rupanya makan dia kawasan makan dia budak-budak kerja di kawasan itu ha. tapi jangan duduk main-main lah nyoboh racu dia multih gitu tapi kalau beracun tu hai mati kok <guluh> tak boleh main nah ya itu yang pertama tulis yang pertama kita nak muliakan diri kita ni qalbun salim datang daripada mana daripada hati yang sejahtera daripada syirik pada Allah taala ha. yang kedua Penyakit yang kedua yang berbahaya kepada hati kita, penyakit syak. Penyakit tidak percaya kepada, tidak yakin dengan Allah Azza wa Jalla, tidak yakin dengan agama yang kita ada. Hak ah, ini cukup besar Tuan-tuan ingat ke tidak, mula-mula Nabi kita turun dari langit, turun langit dia duduk dekat Kaabah. Masa tu kebetulan Abu Jahal lalu eh Abu Jahal ni anak beranak situ belakang orang Mekah belakang dia pun cuma dia bukan pak saudara Nabi ha, tu kena ingat boleh ni ramai orang tanya Abu, Abu Jahal siapa pak saudara Nabi bukan jangan tukar kan pak saudara pak saudara ni ada waris, pak saudara Nabi nama dia Abu Lahab ha. kalau salah ustaz mari salah sebutlah dia tu Puk Abu, Abu Jahal pak saudara Nabi kita tanya dia pok darah adik-adik siapa? Ya, tanya gitu nya. Nya marah kau ustaz. Dia ustaz ni tak boleh tanya. Pada tu lah zaman dulu tok guru dulu kalau dia serabut anak murid nanya banyak dia ambil fatwa. Bermula orang yang banyak bertanya itu kuranglah iman. Ya ada anak murid tanya tanyalah apa kata tanya. Pakah sudah begitu ya. Pahal kau tok guru kata tadi, tok pahal tu hak tinggi darjatnya. Alhamdulillah. Jadi dia kira tok pahal tu tinggi darjat. Kita hok mengaji di bahagian pendidikan ni IPG ni. Oh, ala. Duk kira lagu mana nak wipah kau kan? Timbu kau istilah siapa tak faham kau? Pedagogi lah. Mengapa lagi ustaz apa? Hak orang, orang tak faham belaka pahlawan ni. Istilah dia sendiri tu. Eh? Gogi-gogi ada kau dah. Akhir kali gapo dia cakgu gogi dia pun tak faham juga. Ha, jadi akhir kali sama-sama tak faham. Itu dia panggil penyakit keraguan. Bila Nabi turun langit, duduk dekat Kaabah Nabi duduk mikir macam mana nak beritahu pada orang Nabi duduk fikir macam mana nak sampaikan ilmu ini kepada hak, uh, maklumat hak dia terima daripada Allah Azza wa Jalla hak dia tengok benda-benda ajaib benda pelik lagu mana dia nak bayar orang? tiba-tiba Abu Jahal lalu Muhammad Hishai ha, dia, ayat dia tayak provokasi ada benda baru kata nampak ada temenung sini ha. Nabi kata balah ada Abu Jahal telak mata lalu. Cerita mak. Nabi SAW cerita, dia pergi ke Baitul Maqdis waktu balik. Abu Jahal ni belum mengini pala dia tu. Lagu mana dia nak kena ke Nabi. Kejo dia nak ngenak ya. Allah Taala tak buka hidayah. Kalau buka hidayah dia beriman lah Mugi Baitul Maqdis malah. Tuan-tuan kena tahu, jarak zaman dulu daripada Mekah Baitul Maqdis ni syah. Masiratu syahri Semula berjalan Semula berjalan Dua kali Mungkin semalam balik hari ni Air pelik juga Pelik atau pelik Pelik lah bagi dia ha, ya. Dia panggil ada ada modal Ada point Mu duduk sini Jangan lari Dia nak pergi panggil orang Nak pergi keruh orang suruh hari Nak malukan Nabi SAW Panggil Oh Orang Mekah zaman tu Kalau punya Abu Jahar panggil Ta'at setia selalu Lari pakat mari Mari kat Kabah Mari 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 Abul Hakam Dia gelar ada Abul Hakam Abul Hakam panggil Pakat hunggah mari belakang Dia mari dia suruh Nabi cerita Cerita mak Ulang balik apa cerita Dia biasa ni para jemaah sekalian Kalau orang tu kaki belau, kaki cakap bohong Dia begini macam cakap Kita dua ni Tak sebab orang lain lah kita dua ni Haa Hak tu tu Barai belak lah baris. Dia panggil barai Barai nak menipu Lalu ni dia tak panggil penipu Dia panggil skamer ha, nah, ni hai Itu email pun tahu dah skamer ni berat ni Mari semata ni Cara kau nak kutip tu mau skamer Baik Jadi kalau skamer Dia tak berani cakap dia orang. Kalau betul Berani Dia pergi panggil Panggil suruh orang Nabi cerita apa dia pergi Sallallahu alaihi wasallam ada di kalangan Quraisy yang pernah pergi Besar dah pergi Baitul Maqdis. Dia pun nak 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 test, nak tengok betul ke Muhammad pergi semalam. Dia tanya Muhammad, dia tahu Nabi tak ajar pergi. Nabi pergi ke Syam ke ke, ke apa ni Busra dengan apa saudara dia dulu lain. Dalam peniaga dia. Tapi dia tak ada tak ada lagi riwayat kata Nabi kita sampai ke Masjid Aqsa Baitul Maqdis. Jadi orang dia kata kalau betul pergi Baitul Maqdis Aku nak tanya mu sifat masjid. Mu cerita pada aku. In atlana mu cerita pada kami masjid Baitul Maqdis itu lagu mana? Payah juga zaman itu bukan ada Google. Kalau lama kita ni dia panggil Syekh Google. Mudah, ada. Kita serak cari. Nilo ni lo ni tuan-tuan nak gimana? Tanya eh. Nak gimana? Dia tunjuk belaka tepat berapa ni apa. Ni. ni kalau kita duduk sini ni, masjid masjid berih kita ni siapa dia ahli jemaah oh kita hak lama kawasan ni Hok lama Hok lama dia panggil orang senior eh tak jadi Hok mati tu kira ada lagi kira Hok mati nak tanya ke mana <laughs> nak ke kubur mula nyanyi biarlah kita tanya siapa-siapa ada sini lah dekat Nah, Tuan-tuan ada sini kalau orang orang luar mari tanya. Masjid kita ni masjid lama ni berapa tiang ada? Agak agak boleh jawab tak jawab? Eh? Tak jawablah kita walaupun berpuluh tahun dah istiqamah dah kita ni. Tak boleh jawab agak agak. Dah tu. Nak tanya tak imam dah ni tapi tak tak nak sabar dah tanya dah. Baik, tak boleh jawab. Tapi Nabi dia pergi provokasi. Berapa pintu? Berapa tiang? Nak jawab ke mana? Nabi jawab. Tiba-tiba tak apa nampak, tepat tak nampak. Malaikat mak mari gambar Baitul Maqdis duduk depan dia. Mana zaman lo ni, tengok itu dia panggil mukjizat. Benda mukjizat ni tuan-tuan menguatkan keyakinan kepada Allah Azza Wajalla. Sebab benda tu zaman tu tak ada oh, Google. Tak timbul lagi Syekh oh, Google ni tak ada lagi. Kalau zaman lo ni boleh jadi banyak ya benda-benda orang tahu dia tak pergi pun dia tengok dia tengok ya dia tengok dalam internet baca kaji tengok belum pergi pasal itulah nak kalau nak pergi negara-negara orang kita tak ajar pergi kita pun internet dulu baru ni orang ajak pergi Turki mana nak pergi ni Istanbul tempat ni kita pun cek tengok ha, ayah Sofia ni museum dia tahun berapa jatuh ke tangan Kristian lepas tu bila ambil balik mula jadi cerita bila budak hak penceramah tu tak apa ayat tak habis kita tolong tambah. Jemaah kata ustaz mari bila sini? Ni baru mari. Ha. Mana boleh tahu? Ilmu di hujung jari kata orang. Ha, dia jangan Tapi zaman Nabi tak ada. Allah Taala hantar mari bila Nabi tengok, Nabi jawab. Puak pak kari kata masjid tu betul. Seperti yang diceritakan. Patu kan nak tak percaya lagi. Ada di kalangan sahabat di kalangan orang Mekah berlari pergi cari Sayyidina Abu Bakar ha, ni. dia ni demo ni buat-buat kafe ni kalau boleh dia nak timbulkan keraguan kepada kita orang Islam ni keraguan kepada kita orang Islam supaya kita shock kepada agama kita sendiri nak suruh ragu dia pergi Abu Bakar sahabatmu duk cerita barang pelik dekat kampung Abu Bakar kata dia kata apa dia kata dia pergi langit, dia pergi ke Baitul Maqdis malam. Lepas balik sini pula. Ingat kau bakar tepuk kepala dah. Ai, kau pelak sari dua ni. kita ni kalau gu kita waktu benda pelak, tak kita mula-mula kita sokong. Lepas tu nampak pelak benda mikir kat kita pun. Ya Allah godok ni. Dengar ni tuan-tuan. Abu kata apa? La in qala faqad sadaq. Subhanallah. Kalau dia kata betul lah tu. Kurih pula tepuk kepala. Aku Bakar tak makan sama ni. Marilah cerita gapo pun tak makan sama. Itu dia panggil Abu Bakar diberi gelaran As-Siddiq, Siddiqul Ummah sebab apa saja yang mari daripada Nabi sallallahu semua dia benarkan. Hasil daripada mana? Hasil daripada qalbin salim, hati yang sejahtera, tidak ada sebarang syak, sebarang ragu dalam peristiwa ini. Abu Bakar. Tak ingat. Orang yang mari cerita kepada dia dia kata la in qala faqad Kalau nak Muhammad kata betul. Eh dia kata dia pergi langit malam Eh selama kini pun aku duduk dengar wahyu oh, dia cerita aku tu mari langit belaka. Quran turun dari langit. Jibril turun dari langit. Apa dia cerita mari daripada langit? Jadi aku boleh percaya. Apa apa salah aku nak percaya dia pergi, dia pergi semalam Boleh apa? Balik. Nak lawan saya nak bakar tak terlawan. Diri pobo kapi ni kita panggil buat kafir lah panggil non muslim ni <gul> non muslim buat kafir juga ya pakai sudah lalu kau kan sudah lalu mudah dah <gul> dia isu istilah ni tuan-tuan persidangan antara bangsa dia panggil tagyir khitab ad-da'wi nak tukar bahasa percakapan bila tukar tu tak jadinya orang kafir kena kata non muslim babi kena kata khinzir Duk khinzir tak asa, khinzir asak. Nah. Akhir kali gila khinzir. Tak payah juga kita. <laughs> Kok senenya gila babi lah. Pakai muda. Enggak boleh tu nyakit gila babi muda jadi orang payah selalu. ...faya... Amak ah, maka, Nabi sallallahu alaihi wasallam satu masa ini kita cerita dia panggil benda pelik belak. <laughs> Tapi mukjizat. Waktu Nabi selepas daripada perjanjian hudaibiyah hudaibiyah ni tuan-tuan kaji pergi makkah umrah ke haji biasa ada ha biasa pergi Kau hak raja kelik eh mana hak baru balik nak nak baru balik ha, dia ilak elak dah tak dengan dah dia kata dia nak tanya tu hudaibiyah ni biasa kalau orang gila ni dia mau bawa pergi minum susu totos itu ha ingat dah ingat dah tu Selepas perjanjian Hudaibiyah ni Perjanjian damai dengan Quraish 10 tahun gencatan tersenjata Nabi mula hantar surat Hantar surat ke kepada ketua-ketua Raja-raja yang ada di sekitar Semenanjung Tanah Harap Dia hantar surat ke Herakla Raja Rum Yang berada di Syam Hantar surat ke Kisra Raja Parsi Negara Parsi ni sebelah era Iran tu negara Parsi dia tu yang dia memiliki jauh sangat bila surat nabi sampai ke Herakla Herkules budak-budak panggil ni Herakla ni dia nasara Kristian orang Kristian jahat-jahat dia pun ada maklumat dia tentang nabi sallallahu alaihi wasallam ada maklumat kecuali Kristian ke zaman kita ni payah sebab dia dia ubah perjalanan kita nak kata ada lagi ke tidak nasara zaman kita ni kita kata Nasara tak tahu ada ke tak Tapi kalau Kristian ada Kita Anjir sudah tidak ada Bible lah ada Apa saja lah pulak bahas ini Jadi dia pun mikir Dia kata aku terima surat Nabi tulis surat tak panjang Kalau kita tulis surat panjang-panjang tu Orang -panjang okay, pun tak saya baca nah. Ini tulis surat Dia kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Aslim taslam mau masuk Islam mau selamat Allah Ta'ala akan beri kamu ganjaran dua kali sebab dia beriman dengan Injil dengan Nabi Isa dia beriman dengan Quran dua kali ganda boleh si Herakla ni dia dia tak tak mudah kata tidak tidak sombong tak macam raja Parsi raja Parsi bila terima surat dia sayok apa surat macam ni haa Nabi SAW bila dengar surat di Nabi kata Mazzakallahumul kaum Kerajaan mereka akan hancur nah, Tengok Nabi doa Pasal tu kita ni kalau beci orang Jangan kuat-kuat Kata sikit-sikit lah -sikit, ya. nak tarik balik ha. Kita ni kalau tarik kita saya Kita puji belak-belak Waktu kita berci, kata kasi -kasi, Pasal bila jumpa pula payah ha? Atau kat raya Selamat raya Maaf sahaja batik Kat raya Maaf sahaja tu eh, Tak maaf ah lagi bila dia terima surah Eh dia kata ni bagai pelik ni Dia suruh polis dia siasat Ada ke tidak dalam di, di Syam ni Romongnya perdagangan yang mari daripada Mekah Ada ke tidak Aku nak tahu siapa Muhammad Itu orang bijak Tak mudah percaya Dan tidak tolak mentah-mentah kata orang Panggil bila dia bila mari orang kata ada dah. Rombongan pedagang kan daripada Mekah dipimpin oleh Abu Sufyan. Abu Sufyan ni siapa? Siapa dia Abu Sufyan? Oh. Eh? Mana dia tu? <laughs> siapa dia Abu Sufyan? Abu Sufyan ni ketua delegasi pedagang yang kuris yang bawa barang-barang lagi -barang ke Syam buat balik ke Mekah dia ni rumah dia sebelah rumah Nabi jah kalau tuan-tuan pergi buat lah ni rumah Nabi dekat dengan pintu marwah maaf pintu apa ni safa marwah tu ada pintu babel marwah tubik tu itu rumah Nabi rumah Abu sepi ada depan tu sikit jirai tetangga lah orang panggil anak beranak juga Kata Raja Herakla Panggil gerombongan ni masuk dalam istana Aku nak tanya interview Dia okay, mari Dia tanya siapa di kalangan kamu Orang yang rapat dengan Muhammad Kita kata Sallallahu Alaihi Wasallam Dia tak selawat <laughs> Dia rapi lagi Siapa di kalangan kamu orang yang rapat dengan Muhammad Yang tahu cerita dia Jadi orang kata ni ketua kami Abu Sufyan Dia kata duduk sini Hak lain-lain rombongan ramah-ramah duduk belakang Herakla kata Saya akan tanya dia ni kalau dia betul, kamu kata betul. Kalau dia tipu jawapan, kamu kata bohong. Eh kita ni kalau kena lagu tu, kita pergi 40 orang. Kita pun tak ada pakak dulu nak kata semua kena kata betul belaka. Berani kita nak cakap bohong dalam majlis? Berani? Tak berani. Depa raja ni, ni raja Herakla ni bukan raja main-main. Empire besar negara masa tu. Rom dengan Parsi. Dia pun tanya sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku, dia tanya, Nabi ni siapa? Ada kau tok nenek dia raja? Dia kata tak. Ada dia ni gini? Tak pelaka. Dia kata kalau tok nenek dia raja, mungkin dia ni gila nak jadi raja pula. Pasal tu dia buat agama baru. Jadi aj Ajaran dia, Ajaran dia ajak pada orang yang buat baik, buat. Oh. Eh, Rokla kata betul pelaka ni. Payah nak lawa ni. Payah nak payuh nak apa ni nak tolak tolih. Hak dia kata tu ada dari kitab Injil. Last sekali Habis dah Abu Heraklah cakap Or orang Mekah ni Abu Sufia jawab semua jawab betul belaka. Nak jawab hak belok takut orang tuduh. Hai bohong tu. Nah, belawak tu tuanku. Mana agak? Hai tak berani. Tapi biasa orang Arab ni di antara sifat dia dia tak dia tidak cakap bohong. Kalau dia dalam majlis-majlis hak dia ni. Dia pun akan tuanku tak usah terima tuan tak boleh takut gila kelai deh ayuhal malik wahai raja hak aku cerita dia betul belaka kecuali satu ya satu ha ni ini ilmu tashkik ilmu nak meragukan orang kepada kepada nabi sallallahu alaihi wasallam satu je dia kata tuan satu malam dia dakwa dia duduk Mekah dia mari sini mari Baitul Maqdis Mari semaya di Baitul Maqdis Lepas tu dia balik esok Mekah balik Tuanku boleh terima atau tidak? Raja boleh terima atau tidak cerita ni? Masa tu tak ada kabar terbaik Raja duduk kelipah-kelipah duduk memikir Ah, ha, hak ni so pelik Hak lain betul dah Hak ni ni Tuan tuan kena ingat Kalau kita cakap kali kita betul Ada orang membenarkan cakap apa kita ha, Sebab tu lah pentingnya ilmu Qalbun salim ni ilmu sangat penting kalau kita kelentong tak ada tu dua lekok orang, orang tahu. Lebih-lebih lagi -lebih -lebih zaman kita hari ni ayah tak pandang menipu. Nah. Dia tahu dah orang, -orang telefon dia ni, orang, -orang telefon dia tu nak minta hutang dengan dia, dia mu dia butang banyak. Dia pergi holo telefon kan anak dia, dia kata royak ke pak cik ni, ayah tak ada rumah. Enggak budak ni tak pandang menipu mana. Ala pak cik, abah cakap dia tak ada kat rumah. <laughs> mana agak? Oh, orang ramai hari selalu kawai itu ada dalam telefon dia. Ha, tengok, nak kita nak nipu dia pandai kok... Nak lain tu orang payah. Jadi dia kata bila raja terpinga-pinga dengan dengan dak apa ni, dia ayah yang dibawa oleh Abu Sufyan tadi. Tiba-tiba salah seorang daripada Asakif, Asakif ini orang kata itu guru lah. Pendeta ada dalam majlis ni, tok lebah dia juga. Dia kata ayuhal malik, tuanku, saya mengesahkan Betul dia mari. Hai. Orang dalam istana tok guru pada Nasara mengatakan sah dia mari. Hai. Kau bengok orang Mekah. Guano pula ni. Patutnya hodo sebelah raja ni tak sokong, ada juga sokong. Raja pun dia kata, "Kaifa? Macam mana mu tahu?" Dia kata satu malam, dia ni kerja dia jaga masjid. Dia ni aku tak akan balik rumah kecuali semua orang dalam masjid ni keluar, aku tutup lampu, pelita sama dulu kan. Okay? Pelita ni kalau tak tutup bahaya, mari tikus kat bakar masjid kita. Tutup lampu, aku tutup pintu. Satu malam pintu tak boleh tutup. Nak tutup pintu tak boleh. Lekak. Hai, pelak. Panggil tukar kayu. Najar dia panggil. Tukar kayu ni tukar hak bagi. Panggil mari. Mari kosek-kosek. Eh, tak usah oh, so. tapi tapi tak boleh tutup sebab apa ha, jadi dia kata dalam ilmu aku aku baca dalam kitab-kitab orang, orang dulu kalau pintu tak boleh tutup tu mana ada Nabi mari di masjid ni duduk etikah di masjid ayuhal malik dia kata malay itulah lah mala Muhammad mari sallallahu alaihi wasallam. Ha, itu dia panggil ilmu. Raja kata Abu Sepi apa kata tunduk tak pakai tak bang ngaku kalah lah nak bantah apa lagi kawat saksi kan dalam kitab hadis nabi kita bila sampai di Baitul Maqdis dia ikat buruk dia di ada tempat ikat ada tempat parking di tepi Baitul Maqdis dia ikat situ buruk lepas pada tu baru dia masuk masjid jadi tempat ikat ada uh, pintu tak boleh tutup jadi kemudian Eh panjang pula cerita Herakla ni tak tak ada kita tak tak, tak merak kita malam ni. Baru Israq baru ni. Naik langit mula dah lah Tak dia naik dah. Tapi kena naik juga ke mana pun. Kita tak berhenti lagi tak tak, tak tak, sudah. Kemudian uh, Herakla minta tetamu-tetamu ni Abu Sufyan dengan keluar dengan kuat dia keluar daripada istana kamu dia dia kumpul tok-tok guru dia padri-padri dia dia kumpul dia kata para ulama tuan-tuan guru aku nak tanya mu dengar ada dialog aku dengan rombongan Mekah tadi semuanya betul apa yang dibawa oleh Muhammad kita kata sallallahu alaihi wasallam sekarang ni apa pandangan kamu kalau kita ikut dia Ha, dengar ni tuan-tuan. Apa pandangan kamu kalau kita ikut Muhammad? Sebab Nabi dia bagi surat Aslim taslam. Muasa Islam Muslimat Dan kawasan Syam ni akan diserahkan kepada Herakla sebagai raja. Tetap. Cuma di bawah pemerintah Islam. Oh bila dengar lagu ni. Puak-puak Tok Guru, Tok Lebah duk cari makan ni. Lopak bangun nak keluar daripada istana. Bantah. Sebab raja nak, nak, raja nak ikut Nabi. Bangun. Dia pun rakyat kepada pengawal Bab Tutup itu Jangan bagi keluar Tutup itu masuk balik Bila masuk balik tu dia tanya Sebenarnya aku Tanya pandangnya Bukan nak ikut lagi Ada tuan-tuan nak apa dia sebenarnya Dia kata kalau ikut puak kita Kita sudah sepakat bahawa Kita akan lawan Muhammad Walaupun sudah jelas Benarnya dakwah dia Allahu Akbar Ketika itu Herakla kata baik, setuju. Wapu Asakif setuju pada Herakla karena suka lawan tetap lawan. Nah, ya, di sini kita mengatakan punca rusak manusia ni duduk di mana? Duduk di al qalbu al marid hati sakit. Jadi pasal itulah bila kita kata kita nak meraj, kita nak isra. Allah SWT belah dada Nabi SAW Punca apa? Punca nak keluarkan sifat-sifat mazmumah Sifat-sifat yang buruk yang ada dalam ni Tak ada pun sifat mazmumah dalam hati Nabi SAW Tak ada pun Daripada kecil lagi Allah SWT jaga dia Kalau kita baca Biasa boleh makluk kita baca ni Tapi kita baca juga malam ni Pasal kaitan Dia kata Hafizal ilahu li Muhammad Sampai dia boleh sambung Test sekali ha, Lagi lah Mesti apa yang boleh Aba'ahul amjad Sawnan lismi Taraku Sifah Falam yusibuhum Aruh Min Adam Wa ila Abihi Wa ummih Hafizal ilahu Allah Ta'ala jaga Keturunan Nabi ni Karamatan kerana nak jaga kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kita daripada awal lagi hati dia bersih, salim. Tapi dia belah juga dada sebab kesejahteraan itu nak tunjuk pada ummah bahawa kita hari ni kita kena belah dada kita, kena bersihkan jiwa kita, bersihkan hati kita berapa kali sehari? Lima kali sehari hak rasmi, hak wajib. Maka para jemaah sekalian, dua benda yang kita kena kembar nak dapat kalbun salim kita kena sejahterakan hati kita dari sudut batinnya iaitu dengan istighfar banyak. Taubat banyak. Minta ampun pada Allah Taala banyak. Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam dia minta ampun istighfar berapa kali? Sahabat kata satu majlis aku dengar ada riwayat 70, ada riwayat 100 kali. Rabbighfirli wa tub Ya Allah ampunkan dosa aku, timulah taubat aku. Nabi yang tak bersalah Maksum Terpelihara daripada dosa Bertawab begitu banyak Kita yang comfort ada dosa ni Kau suruh tak ada dosa buat kita eh? Suruh tak ada dosa Jangan gokak Mana ketah tu bagi Ketah bersalah ni mana Bagi-bagi Dalam risalah ni kita cerita Ada satu kisah Kisah sahabat ni Buka risalah ni panjang pula hmm. Tengok ni Uh, Nabi SAW pernah satu hari dia pergi ziarah sahabat dia sakit sakit ni kuruh kering macam kata macam anak ayah cabut bulu anak ayah cabut bulu ni kira kuruh benar tu tak Nabi tanya dia la'allaka sa'alta syai'an ada minta benda ke dengan Allah minta doa dengan Allah ada minta dia kata ada Mau minta ke apa? Nabi tanya. Apa yang kau minta? Dia kata aku minta. Ya Allah sekiranya aku berdosa. Engkau nak hukumkan aku di akhirat esok. Hukum selalu atas dunia. Dengar ni tuan-tuan. Sahabat ni minta ke apa? Minta ke apa? Kalau dia berdosa. Dia bersalah. Dia suruh Allah Ta'ala hukum atas dunia. Betul ke salah permintaan itu? Eh? Permintaan itu betul ke salah? Kata ya. Betul. Pasal apa betul? Nak bersihkan diri. Ha, pandangan yang kedua. Betul ke salah? Jawabnya tidak betul. Nabi bila dengar sahabat ni minta lagu ni, Nabi terkejut. Nabi kata Allahu Akbar. Subhanallah annaka la tutiq Nabi kata kenapa minta macam tu dengan Allah kita dengan Allah jangan minta suruh balas jangan suruh hukum kita minta Allah maaf ha, ini salah kita kita dengan Allah jangan buat macam macam dengan dengan gawe no. mu tak percaya aku belah dada Kau kawan tu buat kapok sungguh mari rambat lagi no. Mai, main main belah main belah dada ni mana boleh tak kita dengan Allah Taala nabi kata sepatutnya meminta rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah nah, begitulah para jemaah sekalian kita jangan jangan menyombong dengan Tuhan jangan ingat Tuhan ni macam tok macam penguasa agama nah penguasa agama ni kita boleh tipu ya, dia eh, saya tak buat je pada tulah anak gua anak kata taubat ni ada tiga jenis to to dengar ada tiga jenis taubat kau tak dengar lagi sini tak lagi kali ni. Yang pertama kita kena taubat nasuha. Taubat sungguh lah. Istiqfa, taubat, menangis, hata balik pada orang. Itu dia panggil taubat nasuha. Ha. yang kedua dia panggil taubat ulu golok. Golok kena. Ulu dia hak megah tu. Itu dia itu istilah orang kampung ni panggil taubat ulu golok lepas taubat. Ha, itu ha, tu tak jadi ni tak jadi. Ni hak kita baru jumpa so jenis taubat pula ni, baru jumpa. Dia panggil taubat terak. Ah, ha, guna bunyi kanyak. Taubat terak. Lagu mana ustaz pasal taubat terak? Eh, bila kena igak kan ke, masuk dalam jabat, dalam terak polis tu. Telak pejabat agama tu. Tidak dia taubat situ. Taubat tu cik, lepahlah, tak sah ha, dah. Ah tu taubat terak, tak jadi hak ni ni. Eh? Terak polis lah, telak ngabak kuasa. Ah taubat terak. Maka kita para jemaah sekalian Allah Nabi kita aja sepatutnya kita dengan Allah jangan cabar Tuhan. Dia kata ya Rabbi kalau aku berdosa hukum aku tak. <Ginan> ya Allah kalau aku berdosa ampunkan. Itu patut. Mana orang yang kalbun salim, hati jatera, hari-hari kita beristighfar, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu taala dengan lidah kita, dengan hati kita dan satu lagi kita kena ambil wuduk banyak. Untuk ni mandi itu dia panggil taharah dari sudut zahirah yang zahirnya kita kena mandi, kita kena basuh baju, jangan mari masjid segala baju busuk bangar tak leh. Ndak. Apa satu orang nak mari masjid ni kena bersih. Pakai baju hok bersih, kita tak kata baju baru. Orang nak beli baju baru ni bukan ada duit semua. Ndak, tapi biar bersih. Dan Nabi kita menggalakkan orang pergi masjid ni pakai wangian, jangan dok bau pelek-pelek. Ni kita ni pakai baju cuma meda. Tapi awak mari bang pula masjid. Ada bang. Bang ke apa? Jawab derah kalau berani ke? Oh, tak imej yang berani. Tak. Eh? doa atas motor pun awak mari sampai sini tahu tangga masjid apa pakai burung naik. Manyanya kau malaikat. Nabi kata innal malaikata tata'azza, -ta malaikat ni sakit hidung dia, supaya orang sakit hidung juga. Kalau bangun busuk sakit hidung. Yang dia tak boleh. Nah, jadi kita kena minta salullah al-afiyah. Nabi kata minta dengan Allah Ta'ala. Baca dalam kata ni. Kita minta dengan Allah Ta'ala al-afiyah. Minta Allah Ta'ala selamatkan kita. Minta Allah Ta'ala bagi sejahtera kepada kita. Jangan duk minta tu hukum kita atas dunia ni. Jangan. Nah, itu dia panggil hati sejahtera. Jadi kita, kalau kita, kita yakin kita bersalah. Kita yakin kita ni berdosa. Semak balik kesalahan kita. Istighfar banyak-banyak dengan Allah Ta'ala menyesali dosa-dosa kita yang lepas dan kalau dosa terlibat dengan hak orang hantar balik jangan duduk tak atas ha, ni masalah kita lah ni eh kalau dosa dengan manusia cukup dengan istighfar saja oh sukalah popok-popok pop, pop dengan pencuri ni dia curi banyak-banyak boleh piti banyak pergi Mekah ha pergi Mekah nak pergi Mekah tu nak pergi taubat taubat ke apa ni banyak curi bagi orang ni Sah so, kata sah taubat dia? La. Tak sah. Hak terlibat dengan manusia ni kita susah. Dosa kita dengan Allah cukup dengan istighfar, cukup dengan taubat. Salimkan hati kita daripada segala benda mungkar maksiat. Tapi kalau dosa terlibat dengan manusia tak cukup. Kecuali kita minta maaf, hantar balik bagi orang minta ampun. Ah ha, ni yang payah sekali. Ini ada juga orang buah besar. Tak apalah, Kasih maaf aku, tosiminta maaf tak dunia ni. Aku nak minta kita jumpa daripada Tuhan di akhirat esok. Ai sedaknya cakap. Nak jumpa daripada Tuhan ni ngamak ke mudah Heh. Pasal satu orang berdiri takut semua daripada Allah Taala. Yaumayqumun nasu alamin. Jangan hidup masa senang masa sudah. Kita tahu kita bangun esok di akhirat esok apa akan jadi? Duduklah kubur sore pun takut dah. Nak di akhirat itu tu. Maka yang pertama sekali kita kena belah dada ada kita dengan apa? Dengan kita bersihkan daripada al dia panggil as-sifat al al-mazmumah, sifat-sifat kotor, keji yang tidak baik. Yang pertama sifat ni. Ria, takabur, ujub, dia panggil sum'ah, semua tu sifat-sifat yang lah ke, sifat hasad dengki pada orang kita hilangkan. Insya-Allah taala. Kemudian kita hiaskan hati kita dengan apa? Dengan ikhlas sabar syukur semua ni ada berlaku dalam kita kitab penawar bagi hati baca sini ha dalam kitab penawar bagi hati bagi lah untuk kita nak ngaji Tersawuh sama kita ni cukup dengan penawar bagi hati Padah oi tinggi rendah teh eh hey, rendah kalau rendah penawar bagi hati tu lumak kita amal yakfi cukup ini tak kada tapi masalah tok apa label ko benda. Martabak tak naik. Dia suka naik martabak tinggi-tinggi mengajar kita kita Sampai tak faham tu baru sedap. Anak ingat lagi zaman kita budak-budak masa tu. Allah raham maruah ayah kita ni mengajar tersawf, kita tasawuf, khotbah kita. Anak murid semangat lah Mungkin dua tiga tahun Duk kilit kita ni Dia pergi tanya Tuk Guru Nak tanya lah juga Tak nah, Alhamdulillah syukur Terima kasih Kota kita ni Nak tanya kita ni lepas kota kita ni naik murtabak mana kita oh, murtabak mulah ni sengih tengok hmm, dia kata buat-buat muni boleh makan murtabak ya? oh dia kata gua ana kata gitu aku tengok jak mula lagi hok semaya sunat dua rakaat ke pakai dua rakaat tu tak tambah-tambah hak pakai masuk kuliah dia kuliah duha kita tak tahu ni hok mari kuliah hok mai kuliah ni pakai tak semaya tahiyatul masjid beramal lagi nak naik murtabak lagu kita ni kadang-kadang berasa nak ngaji tinggi-tinggi Tapi dari sudut amal lagi terendah ha, Jadi tuan-tuan Satu lagi yang terakhir Iaitulah bagaimana Nabi kita Setelah dibersihkan dada dia Nabi kita dibawa mi'raj Naik mengada Allah subhanahuwataala Untuk terima solat lah ni Kita ni, mi'raj ke tak mi'raj kita sendiri? Mi'raj Bila kita mi'raj? Bila kita mi'raj? Ah. Dia katakan as tu mi'rajul mukmin. Bila kita solat, mana kita naik menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah bila kita semaya tak boleh tak boleh paling kiri kanan. Eh? Tak boleh tak boleh aku tak boleh sebab kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dua perkara, bersihkan hati kita zahir dengan batin. InsyaAllah ketika itulah barulah solat kita inna salata tanha anil wal mungkar solat itu akan menghalang kita daripada benda keji dan benda mungkar kalau tidak semaya semaya juga. Eh, kita duk baca sehari dua dalam internet ni. Ada orang bangga boleh batalkan beberapa enakmen yang digubah oleh penggubah-penggubah undang-undang di kawasan kita. Suka dia. Bangga alhamdulillah kita boleh batalkan. Ha, huh, tak kata kan. Ah. Ha. Panjalah cerita dia kita pun dia. tak sempat capuh hadiah. Dak. Tuan-tuan pun kalau kita capuh kita serah ke puak-puak uh, hak dia panggil apa ni ahli-ahli undang-undang lah cakap benda tu baiklah para jemaah sekalian ana siapa saat ni tengok masjid comel hmm. nak siap dah tu berapa peratus dah berapa, berapa peratus kita siap Adalah, lima peratus berapa napa bersadah 50 lagi tu email bubuh <laughs> ai paruk ni kalau ribunya berapa ribu lagi nak eh, bak ke rupi kalau <tuk> jo jo tobak tak apa. Baru lagi tu. Kakak baru. Alhamdulillah. Insya-Allah tak lama siap tu. Siap kita mari pula. Oh tu nak siap cepat tu pasal nak mari acak. Ha. Tuan-tuan muslimin dan muslimat. Ada ketah Ketah sekolah ada. Ketah elah ada. Elah elah tu kereta lehok bina masjid kau orang buat titik cukup dah eh cukup dah titik kalau cukup tak sewa ya mana mari aku tunjuk oi buka di telefon sama ada dia ni mai wujud jari belakang ni buat cetok pun motor mahu tahu ya? baik tak cetok dah baik baiklah tuan-tuan Lalu ni kita nak tanya orang kapu beri ni pahala ni nak beri ke orang ke nak ambil kita pasti tak sudah lagi tempat apa pasal ah itu ah, tu sedap tu kita nak yakin tu nak. tak tak sudah tu bukan tak ada peti semua slow ya buat ha ah, jadi mau tengok duk buatlah ada setengah tu duit banyak tukar pula lambat ada setengah tu tukar ramai duit tak ada payah belaka tak sudah belaka jadi hak kita ni insyaallah duit ada dah jamu perjalanan muslimin dan muslimat pada jemaah sekalian malam ni kita nak kempen harta kita milik kita nak kata saya si kempen le ni harta kita harta kita hak kita ke hak siapa harta kita le ni hak ada dalam account tu 5 juta tu hak kita ke hak siapa Eh? Tak tahu lagi ha, Sebab dalam hadis Nabi pernah tanya Sahabat, eh hey, para sahabat Siapa di kalangan kita Harta orang Lebih dia sayang daripada harta kita Siapa di kalangan kita Dengar ni tuan-tuan soalan ni Siapa di kalangan kita Harta orang Lebih dia sayang daripada harta dia Siapa dia, ada ke sini Tak ada saya harta dia belaka. Oh, dia oh, saya. Kan. Pasti, saya kan. Ah. Sahabat jawab gitu juga. Dia kata tak ada seluruh. Semua saya harta kita. Nabi kata harta tiga saja. Dengar ni tuan-tuan. Hak jadi harta kita tiga ya. Yang pertama hak kita makan. Lah kita makan sehari-hari berapa ribu? Bapa, berapa berapa ratus? 30 ya sari, Berapa puluh tahun dah kita makan? Ah tu jadi harta kita. Beres. Selesai. Yang kedua hak kita pakai, baju-baju hak -baju kita pakai, hak lusuh dah, hak tak jadi dah ni, itu hak kita. Yang ketiga, ah, tanda molek. Yang ketiga harta kita apa yang kita infak. Hak kita wakaf, hak kita sedekah, hak kita apa ni, bui ke masjid, lah apa, tu je harta kita. Nabi kata wa siwa zalik. Lain daripada tu, tu harta orang belaka tu. Nama kita kebun getah nama kita kebun durian nama kita ke, sini kebunnya ni kebunnya nama kita harta rumah sewa nama kita hak dalam nama kita tapi belum tentu jadi harta kita lani malam ni kita nak pindah akaun biar tentu jadi harta kita nak ke tak sih ha, tulis tulis nombor akaun nombor akaun bank islam tulis tuan-tuan 030 180 1016847. Sekali lagi dah. 030 180 1016847. Pak Tujuh Kosong, Islam Di atas nama Masjid Berih Pak Pura, gitu. Bila tuan-tuan pindah Akaun ni Otomatik dia akan jadi Harta kita tuan-tuan dan puan-puan kita kena ingat. Tak apa ustaz. Anak saya jujur-jujur berlaku. Kalau mati harta jadi pusaka, dia akan sedekah kita. Berapa riak sedekah? Tuan-tuan dah dengar ada cerita orang kaya tak ada anak. Dengar dah? Nak dengar kata si? Ha nak kita cerita. Lewat sikit. Tak imeh tak apa kata. Di benar ni berlaku di di Riyadh. Di Riyadh Arab Saudi. Ha ni. Ni ambil atas ke dia. Suruh bawa lagi ha senama dia. Payah ni. Main apa tak ingat. Dengar cerita ni. Orang ni mati, juta wei mati. Dia tinggal harta dia 300 juta lebih. Rial, rial Saudi. 300 juta ni. Hei, 300 juta ni orang negara besar. Dia tak ada bini, tak ada anak. Dia pun tak ada wakah harta dia. Mati ngejuk boleh jadi mahkamah cari cari-cari orang Arab ni mudah cari sebab dia ada kabilah kabilah macam Al-Juhani ke Al-Ghutu ni dia pergi cari kabilah dia siasat lama mahkamah siasat boleh tiga ya. orang tiga orang ni layak terima pusaka dia tiga ya. orang badui buat mari ke mahkamah Riyadh, Riyadh Arab Saudi mahkamah bagi tahu dia mung tiga orang ni layak terima pusaka orang ni dia sebut nama oh Dia kata betul waris kita tu Tapi lama tak jumpa Jumpa tak jumpa apa hari ni penerima pesakit tiga orang Sore-sore boleh 115 lima juta riam Berapa boleh? 115 lima juta sore Sudah boleh tiga orang ni Anak rasa lah orang badui ni Orang badui ni dia tak tahu pun juta-juta atau berapa boleh jadi Tok Kodi pun tak Saudara Aku nak minta 2-3 juta dengan mu Nak buat masjid kau murah Nak buat masjid kau murah Juta awal mati Boleh tak Allah Nyogili pala tu kak Hei Tuan Kodi jangan Kita utai banyak Dengan duit ni lah nak bayar Dia tak tahu juta tu berapa Mungkin orang ke Dia mana tahu juta-juta Tanya orang yang kedua pulak Mung berapa juta nak pergi nak buat masjid Sopo juga Beli tak siap tak sebuah Dia kata dia macam-macam lah Anak ramah Tok kau ditanya hak yang ketiga Yang ketiga ni anak mula-mula dengar Ni teh tu mata tuan-tuan Cerdik sikit dia apa Nak bandi dua tu Dia kata ayuhal qadi Tuan qadi Harta ni banyak 300 juta ni banyak Waktu dia hidup dulu Dengar ni tuan-tuan. Waktu dia hidup dulu, dia tidak memanfaatkan harta ni untuk jadi wakaf pada dia, dia mati pun tak sawillah Sentak tak sentak. Jadi kalau kita waktu kita hidup ni kita tak wakaf, kita tidak infak, tak pakai sudah masjid kita ni, boleh harap kau anak kita rasa. Pok dia apa pakai anak dia. Kopi. Tak jawab dia je. Ya? Hai anak nampak Eh kalau kalau kita awal lagi duk infa infa anak duk tengok hari-hari dah. Insya-Allah tanya tu laju juga supaya orang lain. Tapi kalau ayah dia pakai hangit juga, anak dia kopi hangit jawab dia. Ha jadi tuan-tuan, malam ni balik balik tengok berapa juta ada dalam akaun. Pak kita nak makan lagi banyak mana? cakap dia ada lagi ada 20 tahun lagi nak hidup ni. Nah anak besar-besar belakang dah cikgu ada engineer ada apa dia doktor ada nak tinggal berapa lagi ke dia nya nah, masuk akaun belakang tidak akan rugi pasal itulah dalam pagi-pagi dalam surah berapa, pagi jumaat kita baca tu orang nak mati laula akhartani ila ajalin qarib ya Allah lewat sikit mati dia nak gapo nak pergi derak healing tengok kapal tu bayar benar atau tewak Ay, pandai lah ni cerita nanti reti buat sekarang giyacak ke Thailand Giat apa? banji dia mahu tunjuk fa asaddaqa as wa aku minas salihin aku nak sedekah aku nak buat amal salih Allah kata wala yuakhir Allahu nafsa Tuhan kata aku tak lewat dah mati mati harta jadi hak orang. Lah ni harta kita. Kempen kita lah ni tuan-tuan dan puan-puan, hartaku milikku. Boleh ke tak boleh? Insya-Allah balik tengoklah. Ambil nombor akaun masuk kalau kata saya tak ada akaun tak ustaz, duit, duit buah, buah bata aja. Esok eh, mari sopik untuk email. Kita bila sini pakak bila je ke bila Tak apa. Sopik buah seria saja berat juga. Ya <laughs> biar 50 50 lah. Pak banyak sikit. Alhamdulillah. Kita akan bahagia tuan-tuan bila harta kita milik kita. Jangan duk arah orang lain buat. Kita kita percaya anak-anak kita akan buat. dah nya buat lah 4 5 kali sedekah lepas tu tak ada lah. Allah, bahagia. Eh, banyak ke masjid ni dia panggil sedekah jariah. Ahli motivasi kata manusia yang bahagia tulis tu. Manusia yang bahagia dia mati pahala tak mati. Siapa dia manusia bahagia? Dia mati pahala tak mati. Kita mati tapi pahala dia berjalan. Masjid wakah ni fis apa ni dia panggil sedekah jariah. Alhamdulillah. Hak manusia celakanya dia mati dosa tak mati. dia duk ngata orang dia duk buat post-post tuduh orang tu berat tak dosa tak mati tu mati gelombang jadi boleh tak boleh malam ni kita tukar channel sikit tulis kempen kita nya tulis kempen hartaku milikku boleh insyaallah subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh